Muatan 22 kotak yang ditemui dalam sebuah pacuan empat roda rupa-rupanya mengandungi 2,200 botol ubat batuk. Kenderaan itu ditemui di Kampung Bahagia, Cabang 4 di Tumpat selepas pihak berkuasa mengekori kenderaan itu sejauh 3 km. Sebaik mengesan ia dipandu dalam keadaan mencurigakan. Ketua Polis Daerah Tumpat, Superintendent Abdul Rashid Madaud berkata anggota unit kereta peronda MPV berselisih dengan kenderaan itu yang dipandu laju di Kampung Periuk pada 6.20 petang Sabtu lalu. Abdul Rashid berkata siasatan lanjut dibuat bagi mengenal pasti pemilik ubat batuk terbabit dan kes disiasat mengikut Seksyen 12/2 Akta Dadah Berbahaya 1952.